A. Argentina. A. B. Brazil. B. C. Colombia. C. D. Dominican Republic. D. E. Egypt. E. France. Guatemala. Hungary. I. Indonesia. I. J. Japan. J. Korea. Ew. Lebanon. Ew. M. Mexico. M. N. Netherlands. N. Oman. Philippine. Yup. Cutter. Yup. Ha. Russia. Oh. S. Spain. S. T. Turkey. T. USA. V. Vietnam. V.